Assalamualaikum. Hari ini Ustazah nak unboxing celcom. Tadi pergi ke celcom menukar. Kita nak tengok apa yang dapat. Tada, handphone baru. Okey, kita letak di sebelah. Dapat sebab ubah plan baru. Okey, Oppo A93. Kita tengok apa yang ada. Warna apa? Cantik ni. Sana nak buka. Okey ya. Benda free memang cantik. Okey, ini yang saya dapat hari ini sebab ubah plan daripada biasa ke mega unlimited. Semoga lepas ni kita dapat buat filem yang lebih cantik. Assalamualaikum. Saya tak pandai bab-bab kamera ni, bab-bab telefon dan kamera. Tapi kalau dah dapat, memang syok lah. Okey, kita try buka. Baik, buka yang mana satu? Okey, dah. Okey, lambat juga. Baru nak buka kan? Baru nak buka. Kita tengok dulu. Masih on. Ada bateri ke? Okey. Wow. Berat sikit. Cantik. Kita swap dia. Oh, bukan. Yang tu 3 jari untuk screenshot. Lupa. Mari kita tengok apa yang ada dalam ni. Cantik. Foto memang tak ada lagi lah. Wow. Semua ada. Okey. Kemana lagi ya? Turn on. Okey, sampai setakat ini saja dulu. Kita buka yang lain lagi. Apa yang ada lagi ya? Oh, YouTube Music. Ada terus YouTube Music. Kalau Samsung saya tak ada YouTube Music. Baik. Ada dua setting. Tengok ke atas. Ada apa lagi? Wi-Fi. Okey. Macam biasa. Okey. Kita kena belajar lagi selepas ini cara menggunakan Oppo A93. Assalamualaikum.